guys, okay, for today's video, I akan share dengan you all about my skincare routine. Sebenarnya, ini antara yang paling banyak I dapat request and ramai yang DM I tanya about my skincare routine. Sebab apa? Kebanyakan daripada diorang cakap, kulit I way better daripada masa mula I buat video dulu kan. Yes, I pun memang tak nafikan. Sebenarnya, I dah tukar cara skincare panjang tempoh ni. So, for today's video, I akan reveal dengan you all apa produk ataupun device yang I pakai sampai dia boleh ubah kulit I yang sangat-sangat kering dulu ke kulit yang sekarang ni. So, kalau nak tahu lebih, jom. Okay, sebenarnya saja tadi buat intro macam gempak-gempak kan, macam dia ni pakai apa kan. Sebenarnya siapa yang follow I punya Instagram memang tahu sejak sebulan lepas memang I pakai satu device ni, which is Foreo. Yang mana sebenarnya I ni baru lagi berkenalan dengan Foreo ni, kira baru lagi jadi I punya buah hati lah. Ini dua lah yang jadi penyelamat kulit I. And I sangat-sangat in love dengan dua produk ni, especially dia punya UFO ni. Sebelum I cerita lebih lagi pasal dua device daripada Foreo ni, make sure pergi bawah, subscribe channel ni, okay? Sejak sebulan lepas memang I dah tukar I punya skincare. Sebab apa I mula diperkenalkan dengan Foreo ni. Yang I pakai untuk pencuci muka ni, yang this one is Luna3. And satu lagi ni khas untuk mask, yang mana kelebihan dia, mask yang biasa kita pakai 20 ke 30 minit tu boleh settle dalam 90 saat je. First kali, I akan cerita secara ringkasnya about Luna3 ni. Luna3 ni sebenarnya jenis device untuk mencuci muka yang mana dia ni ada pulsation, yang mana getaran ni akan tolong untuk keluarkan kekotoran daripada kita punya pori-pori. So, dia akan bagi kita satu efek cucian yang sangat maksimum. Sebab apa? Memang terbukti kalau kita cuci muka kita pakai tangan je, kekotoran yang ada dalam kita punya pori tu sebenarnya tak keluar habis tau. Dahsyat kan bunyinya? Okay, sebenarnya dia ni datang dengan 3 color, which is yang purple tu untuk sensitive skin, yang pink tu untuk normal skin, yang I pakai ni untuk combination skin. Apa yang bagusnya pasal device ni? Sebab apa tau? Dia ni super hygienic. Dia pun buat daripada silikon, yang mana silikon ni memang dia takkan tumbuh bakteria dalam dia. That's why you tak perlu risau untuk letak dalam bilik air ataupun tempat yang lembab. Okay, untuk Luna3 ni sebenarnya you boleh connectkan dengan dia punya application, and then you boleh tekan start, and then you tekan belakang ni dalam 5 second untuk connectkan dia, and boleh terus cuci muka. Kat sini juga dia boleh pilih dia punya intensity sama ada nak kuat ataupun perlahan. So usually bila I balik daripada mana-mana, I akan cuci dulu I punya makeup pakai wipes. I akan make sure untuk cuci dulu makeup I pakai Luna3 ni. Biasanya I akan basahkan sikit Luna3 dengan air, and I akan basahkan sikit muka I, and then I akan letak sikit I punya pencuci muka kat atas dia, and I akan terus cuci muka I pakai Luna3 ni. And then I akan tekan belakang dia untuk onkan dia and cuci I punya muka. Untuk Luna3 ni sebenarnya dia akan cuci muka kita dalam tempoh 1 minit. Maksudnya setiap kali you dapat double beep, you boleh ubah daripada satu kawasan muka ke satu kawasan muka yang lain. So lepas I cuci tu, I akan make sure untuk bilas betul-betul kulit I, and you akan dapat satu feel yang sangat fresh kat muka you. Okay, selain daripada bristle yang depan ni, sebenarnya dia ada juga yang bahagian belakang macam ni. Kalau you tengok betul-betul kat belakang ni, dia ada macam ada bentuk yang macam ni kan. Sebenarnya dia ni khas untuk kita buat massage muka. Biasanya kadang-kadang bila I rajin, bila dah cuci muka tu, I akan massage dalam 1 minit kat bahagian muka. Tujuan massage tu sebenarnya dia akan tolong untuk bagi circulation darah kat muka you tu berjalan lebih lancar. So sebenarnya this one sekarang memang buah hati I sangat-sangat. I rasa macam everyday I akan pakai this one. I akan pakai ni 2 kali sehari, sekali pagi, sekali malam. So memang biasanya bila I nak cuci muka kan, I memang tak sabar nak cuci. Especially bila waktu malam lah, you dah pakai heavy makeup kan, you nak cuci, I rasa macam satu kepuasan tu bila cuci pakai benda ni. Okay, lepas I dah cuci muka I, usually lah berapa banyak mask pun yang you beli, you biasanya akan rasa macam malas ni nak pakai. Sebab apa? Bila nak pakai tu kan, you kena baring maybe 20 minit, 30 minit, kadang-kadang boleh terlelap bila pakai mask kan. I rasa macam this is another level punya bila you pakai mask. Sebab apa? Mask yang biasa you pakai 20-30 minit tu, you boleh siap dalam 90 saat je. Sebelum tidur tu, you just pakai dalam 30 second, and then you boleh tidur dah. And katakanlah kadang-kadang bila I bangun pagi, kulit I macam I rasa macam sangat kering, I akan pakai satu mask, 90 second lepas tu kulit I terus hydrate. So I rasa benda ni macam another level lah. Sebab apa? I rasa kan sejak I pakai benda ni, tak pernah sehari lagi kulit I ada masalah. Okay, ini antara 4 mask yang I pernah try. Biasanya bila I bangun pagi, I akan tengok dulu condition kulit I macam mana. Sama ada terlalu kering, atau kadang-kadang macam berminyak kat T-zone, ataupun kadang-kadang you rasa macam kulit you kusam. I akan pilih antara 4 yang ada ni. Sama ada yang this one, yang ni biasanya I pakai malam lah. That's why dia tulis call it night. Yang mana dia ni lebih untuk nourishing, and dalam dia ni ada ginseng dengan olive oil. Biasanya 3 hari sekali malam, I akan pakai this one. This one is favorite. Biasanya bila I bangun pagi, I tengok kulit I kering, I terus ambil yang H2O overdose ni, yang mana dalam dia ni ada hyaluronic acid. So this one memang favorite. Kalau you all tanya I, first kali kalau you all nak beli mask ni, apa yang you all nak try, I akan kata try yang this one. Sebab this one memang best gila. I rasa sejak I pakai this one, I tak pernah ada masalah kulit kering lagi dah.
And then you all boleh try juga yang this one, yang ni untuk intensive renewal, yang mana dalam dia ni ada collagen. And satu lagi yang I suka juga yang Make My Day ni, dia ni pun I suka pakai waktu pagi, yang mana dalam dia ni khas untuk hydrating and anti-pollution. Setiap kali sebelum I pakai makeup, kalau I pakai mask ni, I punya makeup tu tahan lebih lama, and I punya makeup tu akan nampak glowing. So yes, this one pun favourite juga. Okay, cara dia pakai pada application yang sama, you kena connectkan di antara device ni dengan application ni, and then you pilih apa yang you nak buat dengan kulit you, sama ada you nak buat malam atau siang. Macam sekarang ni I nak pakai untuk malam, so I akan tekan malam, and then I kena scan dulu kod mask yang I nak pakai tu, and then you boleh tekan start je. So you boleh letak mask tu kat atas ni, and then disecurekan dia, and you boleh tekan start untuk startkan. Okay, so you boleh nampak kan, bila dia connect, dia akan keluar lampu ni. Bila tengok lampu dia macam ni, so dia dah ready maksudnya, you boleh tekan start. Use a circular motion as you gently glide UFO across your face and neck, distributing mask essence evenly. As you begin to relax, focus your attention on the gentle warmth, preparing your skin to receive a high dose of moisture. Okay, bila kita pakai UFO ni, dia akan keluarkan 3 light, yang mana red light, green light dengan blue light. LED light ni akan bagi efek yang bagus untuk kulit kita. Okay, siapa ada tengok cerita King yang Lee Min Ho berlakon kat dalam Netflix tu? Perasan tak Perdana Menteri Korea yang daripada tempat Lee Min Ho datang tu, kalau dia ada masa terluang je, dia akan baring and dia pakai macam ada satu penutup muka. Penutup muka tu ada red light. Sebenarnya itu dia samalah konsep dia. Red light tu akan tolong untuk producekan dia punya collagen, and then untuk anti-aging. Sebab tu kalau tengok dalam cerita tu, Perdana Menteri tu bila dia rehat je, dia akan pakai red light tu. So you dapat bayangkan tak, satu benda yang kecil macam ni, dia ada satu kehebatan yang sangat luar biasa. Okay, lepas I pakai mask tu, usually I akan pakailah produk-produk muka I yang biasa sebelum I pakai makeup. Tapi itu untuk pagi lah. Untuk malam, biasanya bila I dah pakai mask tu, I terus tidur je lah. Jujur I bagi tahu you all, sejak I pakai benda ni, I memang nampak perubahan kulit I sangat ketara, and I sangat happy dengan kulit I sekarang. First tip I, bila you nak dapat satu makeup yang bagus, sebenarnya bukan makeup tu mahal, tapi kulit you cantik. Kalau kulit you cantik, you pakai makeup apa pun, makeup tu akan cantik. Dulu, I seorang yang akan spend pada satu makeup yang mahal, tapi bukan pada skincare. Masalah dia, memang bila you pakai makeup tu cantik, tapi bila you buang makeup tu, kulit you teruk kat dalam dia. And biasanya makeup tu takkan tahan lama. But bila makin dewasa, I ubah pendirian I pakai satu skincare yang bagus, tapi makeup, I banyak try macam-macam makeup daripada murah sampai ke mahal, and I found out, makeup bukan segala-galanya, but your skin is everything. Kalau skin you cantik, you pakai makeup apa pun, you pakai makeup RM2 pun, kulit you akan cantik. So kalau tanya I recommend tak untuk you dapatkan benda ni? Yes, kalau you all ada budget yang lebih, you all nak invest pada satu skincare yang bagus, for me, I sangat recommend untuk you try produk ni, especially UFO dia ni. Sebab apa? I rasa UFO dia ni sangat bagus. Lepas saya pakai UFO dia ni, I rasa macam I takkan pakai lagi mask lain. This is the best. Kalau you all betul-betul ada budget and you all memang rasa macam nak invest pada satu skincare yang bagus, I akan kata go for this. This is the best. Sebab apa? Everything yang you perlukan, everything yang kulit you perlukan ada dalam ni. Sebab apa? Kalau you buat investment untuk skin you pada Foreo, itu adalah investment yang paling berbaloi. You takkan menyesal, seriously. So kalau you nak tahu lebih detail lagi pasal produk ni, you all boleh pergi kat Foreo punya website. Untuk hari ni sebenarnya I tak cerita lebih mendalam, lebih teknikal pasal produk ni. Sebab apa? I nak cerita lebih kepada I punya skincare routine. I akan buat satu lagi video yang mana I akan cerita technically macam mana produk-produk ni berfungsi kat kulit kita sebenarnya. And I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all. Red light ni dia akan bagi kita warming effect ataupun kaedah yang kita panggil thermotherapy, yang mana tujuan dia untuk bagi kita relax. Dalam masa yang sama, dia akan tolong untuk masukkan ingredient yang ada dalam mask tu ke dalam kulit kita. Red light ni juga dia sangat bagus untuk anti-aging, and dia akan tolong untuk hasilkan collagen kat kulit kita. Selain daripada tu, dia ada green light juga, yang mana green light ni akan tolong untuk bagi kulit kita ni nampak lebih sekata and evenkan skin tone kita. Last sekali, dia ada blue light, yang mana blue light ni akan tolong untuk bunuh bakteria-bakteria punca jerawat.